VTEC untuk kereta Honda FD. So dah buka, dah cucikan. Kat dalam ni dia ada o-ring. Buka balik. Ok, ni o-ring dia satu. Lepas tu dekat selenak dia ni satu. Ni o-ring dia. Ok, ni bracket dia. So dia leaking, kita dah cucikan. Ni satu lagi gasket dia, sekali filter yang lama dah keras. So jom pasang. Ok, dah pasang jadi macam ni. So dia ada skru special, skru bintang macam ni, saiz E8. Ok, saiz E8. So pakai ni lah, nak ketatkan dia ataupun nak bukakan dia. Ok, so kita dah pasang cover dia. Ok, dia ada cover. So macam ni lah kedudukan dia. Ni tempat ikat dia, 3 skru. Ok, jom pasang. Ni bahagian depan lah, VTEC bahagian depan. Ini yang belakang, ini depan. So dah tukar juga gasket sekali dengan filter dia ni. Ok, so kedudukan dia kat sini macam tu. Saiz 10, 2 biji. Nanti ikat lah. Ok, dah siap pasang satu. Kita pasang yang belakang pula. Belakang ni robek sikit. Oh, betul-betul susah. Ok, untuk VTEC ni kita dah ikat 3 skru kat belakang. Ok, sekejap, susah. Kemudian kita akan masuk soket dia balik. Ok, ada 2 soket. Kemudian kita akan lepas ni kita akan basuh basuh enjin. Yang mana yang leaking-leaking ni kita akan cuci bersih Ok, so dah siap pasang VTEC depan dan belakang. So kita pasang wash cover dia pula. Ok, dah siap pasang gasket semua, dah pasang dah.